Di sebalik kemegahan kota pelabuhan Indraloka, yang dibina dari batu marmer putih dan dihiasi panji-panji sutera berwarna emas, hiduplah seorang yang bernama Ilyas. Ilyas bukan raja, tetapi kuasanya seringkali mengatasi kekuasaan mahkota. Beliau adalah Perdana Menteri Bayangan, seorang ahli strategi dan arsitek ekonomi yang keputusannya menentukan nasib 1000 kapal dan jutaan rakyat. Pada usia 30 tahun, Ilyas memiliki segala-galanya yang diimpikan oleh manusia, harta yang melimpah ruah, pengetahuan yang setara dengan 100 guru, dan kehormatan yang tinggi. Apabila beliau berjalan di pasar, para pedagang menunduk hormat, apabila beliau bercakap di Dewan Penasihat, para pembesar mendiamkan diri. Beliau diibaratkan seperti sebuah pohon banyan yang teguh, akarnya mencengkam bumi, dahan-dahannya melindungi seluruh Indraloka daripada badai. Namun, di dalam kemegahan istananya yang berdinding emas, dikelilingi oleh buku-buku purba dan peta-peta wilayah yang ditaklukinya, Ilyas sentiasa merasai suatu kekosongan yang dingin. Kekosongan itu tidak dapat dipenuhi oleh gelaran, pujian, maupun timbunan permata. Ia seperti angin yang bertiup kencang melalui bilik yang tertutup rapat, tidak kelihatan, tetapi terasa sangat nyata. Pada suatu malam yang sunyi, ketika bulan sabit tergantung seperti cangkuk perak di atas menara Indraloka, Ilyas memegang pena dan menulis, Allah yang Maha Pencipta, Engkaulah yang Maha Mulia. Tangannya berhenti. Puisi ini bukan sekadar luahan, tetapi satu pengakuan yang pahit. Di hadapan cermin, dia melihat Perdana Menteri yang hebat, yang mengendalikan takdir Indraloka. Tetapi di dalam hatinya, dia tahu ini hanyalah topeng. Dia menyambung tulisan itu, dengan rasa penipuan diri yang mendalam. Aku hanya hamba yang hina, Engkaulah yang Maha Perkasa. Aku hanya lemah tanpa daya. Dia tahu bahwa segala kekuatan yang dipamerkannya hanyalah pinjaman, dan pinjaman itu boleh ditarik balik pada bila-bila masa. Rasa takut ini, rasa ketidakpastian ini, adalah duri yang tersembunyi di dalam jubah sutera beliau. Mengapa aku masih rasa hina, walau dunia memuliakanku? Bisiknya kepada dirinya sendiri. Mengapa aku merasa lemah, walau aku menggerakkan tentera dan ekonomi? Ilyas sentiasa mendambakan kekuatan yang mutlak. Beliau bekerja keras, merancang licik, dan belajar tanpa henti, semuanya untuk mengelakkan dirinya daripada jatuh. Beliau berpegang teguh kepada prinsip bahwa kekuatan datang daripada usaha manusia, melupakan sepenuhnya sumber kekuatan sejati. Satu-satunya perkara yang beliau gagal takluk ialah jiwanya sendiri. Setiap kemenangan hanya meningkatkan tekanan untuk kemenangan seterusnya. Setiap kemuliaan hanyalah peringatan kepada kejatuhan yang akan datang. Kehidupan di Indraloka, baginya, adalah seperti perlombaan di dalam sangkar emas. Kekosongan itu mencapai puncaknya apabila berlaku kemarau panjang yang melanda Indraloka. Meskipun Ilyas telah merancang gudang makanan dan sistem pengairan yang paling canggih, kemarau itu jauh lebih teruk daripada yang dijangka. Sungai-sungai kering menjadi retakan lumpur, padi menjadi debu, dan gudang makanan yang penuh mula menipis dengan cepat. Ketamakan para pedagang yang dahulunya beliau kawal, kini bangkit. Mereka menyorokkan bekalan, mencetuskan kekacauan. Strategi Ilyas, yang selalu sempurna dalam keadaan normal, kini hancur di hadapan kuasa alam dan sifat buruk manusia yang tidak terkawal. Beliau mula sadar bahwa rancangannya yang paling hebat pun hanyalah setitis air di tengah-tengah lautan takdir. Kemarau itu bukan sahaja menguji kebijaksanaannya, tetapi juga mematahkan kesombongan hatinya. Rakyat mula berbisik, lalu berteriak, menuduh Perdana Menteri Bayangan itu gagal. Raja yang lemah mula goyah, dan pembesar-pembesar yang sentiasa cemburu melihat kedudukan Ilyas mengambil kesempatan. Kekuatan duniawi yang dipegang oleh Ilyas ternyata hanyalah ilusi yang ditiup angin. Dalam tempo 6 bulan, Indraloka beralih daripada kemakmuran kepada kekacauan. Pada suatu pagi yang muram, di hadapan Dewan Agung yang dahulunya menjadi pentas kehebatannya, Ilyas dijatuhkan hukuman. Bukan hukuman mati, tetapi sesuatu yang lebih teruk bagi seorang yang mementingkan kehormatan, pengasingan tanpa nama. Semua gelaranmu dilucutkan, kata raja, suaranya bergetar antara marah dan takut. Semua hartamu disita, untuk diedarkan kepada rakyat yang engkau gagal lindungi. Engkau bukan lagi Ilyas sang Perdana Menteri. Engkau adalah tiada. Pergi, dan jangan kembali selagi engkau tidak menemui kebenaran yang lebih agung daripada buku-buku dan strategimu. Ilyas berjalan keluar dari Dewan Agung. Jubah sutera diganti dengan pakaian kasar dari kain guni. Dia tidak dibenarkan membawa apa-apa,
kecuali secarik kertas dan sebatang pena, alat yang telah memberinya kuasa dan kini menjadi satu-satunya peninggalannya. Di luar kota, di bawah matahari yang terik, dia mulai merasai beban, hamba yang hina, yang sebenar. Tiada lagi kereta kuda, tiada lagi pengawal, tiada lagi pujian, hanya pandangan sinis daripada rakyat yang lalu lalang, yang melihatnya bukan sebagai Ilyas yang berkuasa, tetapi sebagai seorang lelaki tua yang gagal dan sendirian. Dia memulakan perjalanan ke timur, menuju banjaran Gunung Merana, tempat di mana tiada hukum, tiada kerajaan, dan tiada kekuasaan manusia. Dalam beberapa minggu pertama, kejatuhan fisikalnya amat menyakitkan. Kakinya melecet, perutnya sentiasa lapar, dan tidurnya tidak pernah nyenyak. Namun, yang lebih perit adalah kejatuhan mentalnya. Dia terus-menerus mengulangi setiap kesilapan strategiknya di dalam kepala, coba mencari satu langkah yang boleh mengubah nasibnya. Jika aku telah menggerakkan simpanan gandum dari gudang selatan, jika aku telah menghukum para pedagang itu lebih awal, bisikannya penuh penyesalan. Penyesalan ini adalah sisa-sisa kesombongan yang masih bersemayam. Dia masih percaya bahwa dia, Ilyas, mampu mengawal segalanya. Suatu hari, setelah 3 hari tanpa air, dia rebah di kaki sebuah gua kecil. Tenggorokannya terasa seperti padang pasir kering. Dia mencapai secarik kertas yang dibawanya. Dengan tangan yang lemah, dia menyalin semula puisi yang ditulisnya dahulu, sambil meratapi keadaan dirinya. Allah yang Maha Pencipta, Engkaulah yang Maha Mulia, aku hanya hamba yang hina, Engkaulah yang Maha Perkasa, aku hanya lemah tanpa daya, wahai Allah yang Maha Kuasa. Kini, setiap perkataan menusuk ke dalam jiwanya dengan kebenaran yang tajam. Dia bukan lagi berpuisi tentang kerendahan hati secara teori, dia mengalaminya secara fisikal. Dia memang lemah tanpa daya. Kekuatan yang dipegangnya hanya debu. Dalam keadaan separuh sedar, dia didatangi oleh seorang tua yang jubahnya kelihatan lusuh, tetapi matanya bersinar dengan ketenangan. Orang tua itu bernama Bapak Sulaiman, seorang pengembara spiritual yang telah menghabiskan hidupnya mencari keridhaan. Bapak Sulaiman menghulurkan air dan kurma. Engkau telah berjalan jauh, wahai Ilyas. Bukan sahaja di bumi, tetapi juga di antara bayangan kebesaranmu sendiri. Ilyas terkejut. Bagaimana Bapa mengenaliku? Nama tidak penting. Kisahmu terukir di dahi setiap manusia yang pernah berkuasa. Engkau mengejar kekuatan, tetapi engkau terlepas pandang sumbernya. Engkau mengejar kemuliaan, tetapi engkau lupa siapa yang maha mulia. Bapak Sulaiman kemudian mengutip kata-kata dari puisi Ilyas sendiri, Engkaulah yang maha perkasa, aku hanya lemah tanpa daya. Adakah engkau sudah benar-benar menerima kelemahanmu, atau engkau masih merancang untuk menjadi kuat semula? Tanya Bapak Sulaiman lembut. Ilyas menangis. Itu adalah kali pertama air mata keikhlasan membasahi pipinya. Aku masih merancang, Bapak. Aku masih mencari jalan untuk mendapatkan semula kuasa, agar aku dapat memperbetulkan semua yang telah aku rosakkan. Bapak Sulaiman tersenyum. Itu adalah musuh yang sebenar. Musuh yang menghalangmu untuk memohon bahagian kedua daripada puisi yang engkau tulis. Ilyas memutuskan untuk tinggal bersama Bapak Sulaiman, bukan sebagai murid yang belajar strategi, tetapi sebagai hamba yang belajar ketaatan. Mereka menetap di sebuah kampung kecil di kaki gunung yang sangat terpencil, yang dipanggil Kampung Tenang. Kampung Tenang adalah kebalikan mutlak dari Indraloka. Tiada emas, tiada perpustakaan besar, tiada persaingan. Penduduknya hidup dalam kesederhanaan, bergantung kepada sungai kecil dan kebun-kebun mereka. Cabaran terbesar mereka adalah untuk memastikan hasil tuaian mencukupi untuk musim sejuk, cabaran yang dahulunya akan diselesaikan oleh Ilyas dengan 10 menit perancangan, tetapi kini memerlukan usaha fisikal dan kesabaran yang berterusan. Bapak Sulaiman memberi Ilyas tugas yang paling rendah, membersihkan longkang, mengangkut air dari sungai, dan menjaga ternakan yang sakit. Tugas-tugas ini amat memalukan bagi seorang bekas Perdana Menteri bayangan. Bapak, tanya Ilyas suatu hari, sambil menggosok lumpur dari tangannya. Mengapa tugas ini? Aku boleh mengajar mereka cara menguruskan ekonomi mereka, membina sistem pengairan yang lebih baik. Pengetahuanku terbuang. Bapak Sulaiman, yang sedang menumbuk rempah, menjawab tanpa memandang. Pengetahuanmu, Ilyas, adalah pedang bermata dua. Ia menjadikanmu hebat, tetapi ia juga membutakanmu. Engkau melihat nilai pada apa yang besar dan rumit, tetapi engkau tidak melihat nilai pada apa yang kecil dan tulus. Ketaatan, wahai anakku, bermula di longkang. Adakah engkau membersihkannya karena orang lain melihat,
atau karena engkau mau melaksanakan tugas yang telah ditetapkan dengan sempurna, tidak kira betapa hinanya ia. Ilyas teringat baris puisinya, berilah hamba kebahagiaan dan ketaatan. Dia sadar, kebahagiaan dan ketaatan bukan hadiah yang jatuh dari langit, ia dibina melalui kerja keras yang ikhlas dan pengorbanan ego. Jika dia hanya mentaati ketika dia berkuasa, itu bukan ketaatan, itu adalah pertukaran kepentingan. Ketaatan sejati adalah mematuhi perintah walaupun ia merendahkan diri dan tidak membawa ganjaran duniawi. Beberapa bulan berlalu, tangan Ilyas menjadi kasar, wajahnya dipenuhi garis-garis kedut, tetapi matanya semakin jernih. Dia mulai melaksanakan tugasnya dengan penuh ketenangan. Dia membersihkan longkang dengan fokus yang sama seperti dia merancang strategi ketenteraan. Dia mengangkut air dengan semangat yang sama seperti dia membuat perjanjian perdagangan. Namun, godaan untuk kembali kepada kehidupan lama masih menghantuinya. Suatu ketika, sepasukan pengembara kaya dari kota lain singgah di kampung tenang. Mereka mengenali Ilyas dan terkejut melihat keadaannya. "Perdana Menteri," seru ketua mereka, "apa yang engkau lakukan di sini? Kami telah mendengar kisah kejatuhanmu. Marilah bersama kami akan membawamu ke kerajaan lain. Pengetahuanmu masih berharga, engkau boleh mulakan semula." Jantung Ilyas berdebar. Dia melihat kembali ke arah Bapak Sulaiman, yang hanya berdiri di bawah pokok, tersenyum tanpa kata. Di saat itulah, Ilyas merasa seperti dia berdiri di persimpangan jalan takdir. Satu jalan menuju kepada kemuliaan duniawi yang lama, gelaran, kuasa, dan kegelisahan yang menyertainya. Jalan yang satu lagi menuju kepada kemuliaan yang dimohonnya dalam puisi, dengan keagunganmu berilah hamba kemuliaan. Dia sadar, kemuliaan yang dikejar manusia adalah bayangan, rapuh dan boleh ditarik balik. Kemuliaan dari Tuhan adalah abadi, dan ia datang bukan dari kedudukan, tetapi dari hati yang murni dan ikhlas. Ilyas menolak tawaran itu. "Terima kasih, tuan-tuan," katanya, suaranya kini mendamaikan, tidak lagi memerintah. "Saya telah menemui tugas yang lebih mulia di sini. Saya adalah hamba yang hina, dan saya mencari ketaatan yang abadi, bukan kekuasaan yang sementara." Para pengembara itu meninggalkannya, menganggapnya sudah hilang akal. Tetapi Ilyas kini merasakan beban yang besar telah terangkat dari bahunya. Dia telah memilih kelemahan dengan rela hati, dan dengan itu, dia telah menemui kekuatan yang tidak dapat dirobohkan oleh raja atau kemarau. Dia menyambung puisinya dalam hati, kini dengan keyakinan yang tidak tergoyahkan. "Wahai Allah yang Maha Kuasa, berilah hamba kebahagiaan dan ketaatan, dengan keagunganmu berilah hamba kemuliaan." Setelah beberapa tahun, kampung tenang mulai berkembang di bawah pengawasan Bapak Sulaiman dan kerja keras Ilyas, yang kini dikenali sebagai Pakcik Ilyas yang pendiam dan rajin. Ilyas tidak lagi mengajar strategi, tetapi dia mengajar moral dan kesabaran. Dia berkongsi ilmu pengetahuannya tentang pertanian dan perancangan, tetapi dia melakukannya dengan sikap melayani, bukan memerintah. Dia mulai memahami baris seterusnya dalam puisinya, dengan kasih sayangmu, berilah hamba cinta dan kedamaian. Cinta dan kedamaian ini tidak dapat dicari di medan perang atau di meja perundingan. Ia adalah buah dari hati yang menyerah sepenuhnya. Bapak Sulaiman mengajar Ilyas tentang keridoan, yaitu kepuasan mutlak dengan segala ketentuan Tuhan, baik yang manis maupun yang pahit. Suatu hari, angin kencang melanda banjaran Gunung Merana, membawa penyakit misteri ke kampung tenang. Banyak anak-anak jatuh sakit, termasuk cucu Bapak Sulaiman. Penduduk kampung cemas. Ilyas, dengan ilmu pengobatannya yang terhad, bekerja siang dan malam untuk menjaga pesakit. Dalam kemuncak penderitaannya, Bapak Sulaiman jatuh sakit. "Ilyas," kata Bapak Sulaiman, suaranya berbisik, "engkau telah menguasai ketaatan, tetapi kini engkau diuji dengan keridoan. Engkau telah berusaha sebaik mungkin. Engkau telah berdoa, engkau telah berkhidmat. Kini, adakah engkau akan meratapi atau menerima takdir yang akan datang?" Ilyas berlutut di sebelah gurunya. Ketakutan lama, rasa tidak berdaya, coba merangkak kembali ke dalam hatinya. Dia takut kehilangan orang yang telah membawanya kepada kebenaran. Dia takut jika Tuhan mengambilnya, ia adalah karena dia belum cukup baik. "Bagaimana saya boleh menerima, Bapa, jika engkaulah yang saya sayangi, akan pergi?" Ilyas bertanya, matanya berkaca-kaca. Bapak Sulaiman memegang tangannya. "Cinta sejati, Ilyas, tidak mengharapkan apa-apa sebagai balasan, bahkan tidak mengharapkan kekekalan orang yang dicintai di sisi kita.
Cinta kepada pencipta bermakna menerima bahwa segala sesuatu adalah kehendaknya. Ilyas memejamkan mata. Dia mengulang seluruh bait puisinya, kini tidak lagi sebagai permintaan yang terpisah, tetapi sebagai kesatuan spiritual. Inilah pengakuan imannya yang terakhir dan paling ikhlas. Allah yang Maha Pencipta, Engkaulah yang Maha Mulia. Aku hanya hamba yang hina, Engkaulah yang Maha Perkasa. Aku hanya lemah tanpa daya, wahai Allah yang Maha Kuasa. Berilah hamba kebahagiaan dan ketaatan. Dengan keagungan-Mu berilah hamba kemuliaan. Dengan kasih sayang-Mu, berilah hamba cinta dan kedamaian. Segala sesuatu adalah kehendak-Mu. Jadikanlah hamba dalam kepatuhan dan keridoan-Mu. Saat dia mengucapkan baris terakhir, jadikanlah hamba dalam kepatuhan dan keridoan-Mu. Satu gelombang kedamaian membanjiri dirinya. Ini bukan kedamaian dari pemenuhan hawa nafsu, tetapi kedamaian dari penyerahan total. Dia memandang Bapak Sulaiman. Bapak Sulaiman tersenyum, dan nafasnya yang terakhir keluar dengan tenang. Kesedihan itu datang, tetapi ia tidak menghancurkan. Ia adalah kesedihan yang dikelilingi oleh keridoan. Ilyas memahami bahwa keagungan Tuhan meliputi kehilangan dan kesakitan. Kehendak Tuhan adalah sempurna, meskipun ia menyakitkan. Ilyas mengambil alih peranan Bapak Sulaiman. Dia menguburkan gurunya dengan hormat dan terus merawat orang sakit di kampung itu. Dia menggunakan semua pengetahuannya, tetapi hasilnya dia serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Dia bekerja dengan tekun, tetapi dia tidak sombong dengan kejayaan, dan dia tidak putus asa dengan kegagalan. Satu lagi ujian datang, kemunculan sekumpulan perompak dari Banjaran Merana yang mahu menjarah Kampung Tenang. Penduduk kampung panik, bersedia untuk melawan. Tetapi Ilyas menghalang mereka. Kita tidak berdaya melawan mereka. Kita hanya akan menumpahkan darah. Ingatlah, segala sesuatu adalah kehendak-Mu. Ilyas berjalan sendirian, tanpa senjata, menuju ke pintu masuk kampung. Apabila ketua perompak itu, seorang lelaki besar dan ganas, sampai, dia melihat Ilyas berdiri di sana, kurus dan kelihatan tua, tetapi matanya memancarkan ketenangan yang aneh. Engkau mahu melawan kami, ejek ketua perompak itu. Aku tidak melawan, jawab Ilyas dengan lembut. Aku hanya hamba yang lemah tanpa daya. Aku tahu engkau datang karena lapar dan keperluan. Aku telah bersedia, ambil semua yang kami ada. Tetapi ingat, segala yang engkau ambil ini bukanlah milik kami, dan bukan juga milikmu. Ia adalah milik yang maha berkuasa. Dan ingatlah, bahwa kelaparan di perut boleh dipuaskan, tetapi kelaparan di jiwa tidak akan pernah. Ketua perompak itu terhenti. Kata-kata Ilyas, yang diucapkan dengan keridoan mutlak, memukulnya lebih keras daripada sebilah pedang. Kelemahan Ilyas adalah kekuatan yang terbesar. Dia tidak melihat seorang musuh yang takut, dia melihat seorang lelaki yang tidak takut mati atau kehilangan apa-apa. Perompak itu, yang kebal terhadap keganasan dan kekejaman, tidak berdaya menghadapi keikhlasan dan kepasrahan. Mereka mengambil sedikit makanan, tetapi meninggalkan kebanyakan harta benda. Ketua perompak itu menoleh sebelum pergi, melihat Ilyas masih berdiri di sana, melafazkan doa. Apakah namamu, orang tua? Tanyanya. Namaku Ilyas, jawabnya. Dan aku hanya hamba yang hina. Kisah tentang Ilyas, Perdana Menteri bayangan yang jatuh tetapi kemudian menemui kekuatan sejati di dalam keridoan, mula tersebar. Rakyat Indraloka, yang kini mengalami kemelut politik dan kemerosotan moral, mula mencari petunjuk. Mereka datang ke Kampung Tenang, bukan untuk mendapatkan kembali ahli strategi mereka, tetapi untuk mendapatkan guru spiritual mereka. Ketika rakyat Indraloka akhirnya menemui Ilyas, mereka melihat seorang lelaki yang benar-benar baru. Ilyas tidak lagi dikelilingi oleh jubah sutera dan khidmat pengawal, tetapi dikelilingi oleh aura kedamaian. Beliau bukan lagi memerintah dengan arahan, tetapi membimbing dengan teladan. Mereka memohon agar beliau kembali, memimpin negara. Ilyas tersenyum, senyuman yang penuh dengan cinta dan kedamaian yang dimohonnya dalam puisi. Aku telah menemui takhta yang lebih besar daripada Indraloka. Aku telah menduduki takhta di dalam hati di mana aku menjadi hamba, dan yang maha kuasa menjadi raja mutlak. Aku telah menjadi hamba yang hina, dan dengan kerendahan hati itulah, aku telah diberi kemuliaan sejati, jelasnya. Ilyas memilih untuk kekal di Kampung Tenang, yang kini berkembang menjadi pusat pembelajaran spiritual. Beliau mengajar orang ramai untuk melihat nasib mereka bukan sebagai hukuman, tetapi sebagai kehendak ilahi yang sempurna, satu-satunya jalan menuju kepada kebahagiaan dan ketaatan.
Beliau mengajarkan bahwa formula untuk hidup yang damai telah lama ditulis dalam hati setiap manusia, dan ianya terangkum dalam puisinya sendiri. Pengakuan Tauhid Allah yang Maha Pencipta, Engkaulah yang Maha Mulia, Engkaulah yang Maha Perkasa, wahai Allah yang Maha Kuasa. Kerendahan hati tazkiyah, aku hanya hamba yang hina, aku hanya lemah tanpa daya. Permintaan, doa, berilah hamba kebahagiaan dan ketaatan, dengan keagunganmu berilah hamba kemuliaan, dengan kasih sayangmu, berilah hamba cinta dan kedamaian. Penyerahan keridoan, segala sesuatu adalah kehendakmu, jadikanlah hamba dalam kepatuhan dan keridoanmu. Kisah Ilyas menjadi legenda, beliau mengajar sehingga akhir hayatnya, bukan sebagai ahli strategi yang menakluk dunia, tetapi sebagai hamba yang menakluk dirinya sendiri. Beliau tidak pernah kembali ke Indraloka, tetapi Indraloka datang kepadanya, mencari kedamaian yang tidak dapat dibeli dengan emas atau dimenangi dengan peperangan. Hidup Ilyas membuktikan bahwa kekuatan sejati bukan terletak pada seberapa banyak yang dapat kita kawal, tetapi pada seberapa banyak yang dapat kita pasrahkan. Beliau akhirnya menemukan kebahagiaan sejati, bukan dalam kejayaan, tetapi dalam kepatuhan yang tulus. Hidup dan matinya adalah satu pengakuan yang sempurna, segala sesuatu adalah kehendakmu, jadikanlah hamba dalam kepatuhan dan keridoanmu. Ini adalah hikayat Ilyas, seorang Perdana Menteri bayangan yang menemui cahaya di dalam kejatuhan, dan seorang hamba yang hina yang mencapai kemuliaan melalui penyerahan diri yang abadi.